Kesesakan jalan keluar masuk isu pajakan tanah dan sampah sarap menjadi antara masalah utama yang dibangkitkan masyarakat Cina di Sungai Buloh. Tinjauan RTM mendapati kebanyakan masyarakat Cina yang bekerja sebagai peniaga mahu tindakan segera diambil bagi memastikan kesejahteraan penduduk setempat. Mohan Cina Sami ada laporannya. Belakang-kang ini pihak negeri. Cadang supaya pemilik tanah Kampung Baru Sungai Buloh ini melalui cara tukar syarat untuk legalize itu tanah di Kampung Baru Sungai Buloh. Tapi sungguh pun kelulusan sudah dapati, tapi itu premium yang terlalu tinggi. Luar kemampuan penduduk kita. Itu merupakan antara masalah yang dihadapi oleh masyarakat Cina di kawasan Sungai Buloh ini. Apa yang pasti, PRU15 ini akan memberikan jawapan siapakah wakil rakyat di kawasan P107 Sungai Buloh yang mampu memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada semua masyarakat di kawasan Sungai Buloh ini dalam mengatasi masalah-masalah yang berlaku di kawasan ini. Mohan Cina Sami, RTM.